Selamat pagi, Assalamualaikum, salam sejahtera. Baiklah, terima kasih kerana sudi hadir dengan kami pagi Ahad ini. Thank you for our guests. We are recording this session, so sometimes I will switch between English and Malay. Ya, jadi selamat pagi semuanya. Para hadirin sekalian, selamat datang ke program Pesta Puisi Singapura or in English Poetry Festival Singapore. Anjuran Taman Warisan Melayu yang bertajuk Jejak Suara Watan melalui Puisi-Puisi Singapura. Terima kasih kerana sudi bersama kami pagi Ahad ini. Pagi-pagi kita dah kat sini berkumpul untuk sama-sama meraihkan puisi, tapi pada masa yang sama menyelongkar tema-tema yang terkandung dalam puisi-puisi Melayu karya penulis dan sastrawan tanah air kita. Saya Liana, pengacara dan moderator untuk program hari ini, dan semestinya topik hari ini dekat dengan sambutan Hari Kebangsaan yang akan menjelang tidak lama lagi. Ya. Sudah 60 tahun Singapura merdeka, namun bagaimanakah kita mencapainya dan bagaimana kita sampai ke tahap ini? Ya. Hari ini kita akan mencari jawapan-jawapan ini melalui puisi. Tanpa membuang masa, izinkan saya untuk mengundang Dr. Piche Ghani untuk menyampaikan ucap pertamanya. Dr. Piche merupakan seorang penulis, pendidik dan pengkaji bahasa dan sastra multidisiplin. Kajian dan karya beliau merangkumi kritikan sastra, etnolinguistik dan teori pasca kolonial. Hasil sastra beliau juga telah diberi pengiktirafan dan berbekalkan penyelidikan secara akademik. Karya-karya Dr. Piche memainkan peranan penting di Singapura. Ya. Jadi hari ini kami menjemput Dr. Piche untuk menyampaikan ucap pertamanya untuk memberi sedikit penjelasan tentang suara-suara watan melalui puisi kita. Silakan Dr. Piche. Terima kasih majlis yang saya hormati, Dr. Azhar Ibrahim. Orang yang sentiasa memberi kita semua ruang dan peluang untuk merealisasikan harapan kita kepada bahasa dan persuratan tanah air. Dan pihak Taman Warisan Melayu yang sudi memberi saya peluang untuk menggunakan waktu ini untuk menyampaikan sedikit fahaman saya mengenai dengan tajuk yang diberikan. Para hadirin yang saya muliakan, terima kasih kerana sempat datang. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik, tajuk yang diberikan hari ini, Jejak Suara Watan melalui Puisi-Puisi Singapura. Ini adalah bahagian yang saya akan kongsi hari ini. Sedikit pengenalan. Kemudian untuk memahami suara watan ini, saya rasa penting kita juga memahami apa itu penyair dan kepenyairan. Jadi sekurang-kurangnya ia menjadi satu rangka kerja untuk kita melihat mengapa sedemikian dan sedemikian. Right? Kemudian kita juga lihat tentang konsep nasionalis patriot, dan lazimnya penulis akan menulis mengikut trend perkembangan semasa yang berlaku di Singapura sepanjang zaman, dan tentunya kemudian kita lihat trend kepenyairan Melayu itu sendiri dan akhirnya sedikit kesimpulan. Jadi kalau kita lihat tentang penyair dan kepenyairan atau penulisan kreatif ini, sebenarnya kita boleh balik kepada sumber-sumber awal daripada Plato misalnya. Beliau memperkenalkan mimesis, iaitu peniruan. Kita tahu peniruan. Namun bagi beliau peniruan itu bukan mutlak. Yang mutlak itu dari Tuhan. Jadi apa yang ditiru itu tidak sempurna. Dia ada jurang, ada gap. Dan itu beliau mempersoalkan karya kreatif sebenarnya. Namun demikian Aristotle, iaitu pengikut beliau sendiri, mengatakan bahawasanya gap itu atau jurang itu boleh menghasilkan katarsis. Katarsis itu yang ini penyucian jiwa, rasa kepuasan penulis, pembaca, kepuasan, kesedihan, kegembiraan dan sebagainya, itu yang diisi dalam karya sastra. Itu menurut Aristotle. Right? Jadi dengan itu maka beliau menerima peniruan itu atau mimesis dan kerana unsur katarsis itu sendiri. Dan kalau kita lihat dari aspek penulis-penulis, penyair-penyair kita sendiri, mereka mengakui bahawasanya karya-karya yang dihasilkan itu adalah dari hati, budi, jiwa, pengalaman, penghayatan mereka sendiri. Ia bukan sesuatu yang diada-adakan. Maknanya tidak ada vacuum. Ia harus ada sesuatu yang tidak dituliskan. Dan kalau kita lihat bagaimana Mansuri misalnya mengatakan yang beliau meriwayatkan kisah sebenar jagat, yang itu dihasilkan dalam karya puisi beliau.
Mansuri kita tahu beliau merupakan bapa persajakan moden. Right? Dan Megadona sendiri mengatakan bahawasanya gugus-gugus puisiku adalah rasioku, rasa hatiku, cita peribadiku, eksistensi generasiku dan sebagainya. Jadi itu menunjukkan dia tidak dalam kekosongan. Dia ada sebab mengapa ia ditulis puisi-puisi ini. Dan yang paling indah saya rasa, okey, sebelum itu saya hanya mengambil rangkap-rangkap tertentu. Kerana sajak itu semua panjang kan. Jadi seterusnya ada rangkap-rangkap tertentu. Tapi ialah sesuai dengan kedudukan beliau sebagai bapa persajakan moden. Kita kalau lihat yang akhir itu, penyair tidak mencipta apa-apa, puisi itu sedia ada di mana-mana. Ini sebenarnya adalah mimesis. Right? Kerana dia meniru dan menghasilkan kembali. Penyair sekadar menemukan dalam renungan menenangkan kegelisahan dan keluh kesahnya. Itu katasis. Jadi kita lihat bagaimana Mansuri secara tidak langsung atau sedar atau tidak, beliau menghasilkan kedua-dua konsep itu dalam rangkap tersebut. Jadi itu saya rasa yang indah lah tentang kemampuan penulis, penyair yang benar-benar mempunyai potensi untuk menulis. Kemudian penting kita fahami apa itu nasionalis dan patriot. Right? Nasionalis ialah ideologi, right? Yang membesarkan bangsa, cinta kepada bangsa, bangsa dia paling hebat lah, bangsa dia paling bagus dan sebagainya. Itu nasionalis. Patriot pula adalah perasaan cinta kepada tanah air, pada negara. Right? Jadi kalau kita lihat, seringkali kadang-kala pemuisi ini disalah tafsir. Oh, dia nasionalis. Kerana dia selalu membesar-besarkan bangsanya dan sebagainya. Kadang-kadang dia mengkritik bangsanya untuk tujuan tertentu. Right? Tapi bila kita benar-benar kaji semua puisi-puisi nasionalis itu, sebenarnya mereka adalah patriot. Kenapa mereka mengkritik bangsa atau membesarkan bangsa mereka? Kerana mengelakkan kepincangan dalam bangsa itu supaya negara itu akan makmur. Kalau dalam sebuah negara kita ada bangsa yang pincang, apa akan berlaku kepada negara itu? Pastinya terjejas pembangunan negara itu. Kan? Jadi itu sebenarnya kadang-kadang kita label-label yang diberikan itu kadang kurang tepat. Right? Jadi bagi saya penulis itu adalah nationalist patriot. Mereka ada kedua-duanya sekali. Dan kalau kita lihat sendiri, saya rasa yang paling jelas ialah misalnya Muhammad Latif. Cikgu Latif misalnya, hampir ke semua puisi-puisi beliau itu mengkritik bangsa. Tapi kritikan itu bukan tujuan negatif. Tujuannya itu untuk membangunkan. Nanti saya akan beri sedikit contoh. Jadi ini satu lagi rangka kerja dari segi konsep penulis watan. Masalahnya tajuknya diberikan watan. Jadi saya tak boleh lari daripada watan. Inilah watan. Jadi ini adalah perkembangan Singapura sejak perpisahan dari Malaysia. Saya gunakan istilah perpisahan kerana kita tidak merdeka. Kerana kita dikeluarkan. Jadi tak boleh cakap merdeka. Jadi independence pun saya rasa bagi saya lah sebagai seorang pengkaji tak sesuai, kan? No independence, chase out. So seperti Cikgu Arif dalam puisinya, 2 nahkoda 1 kapal. Tak boleh, kan? Jadi akhirnya 1 kapal saja, 1 nahkoda. Jadi ini adalah perkembangan-perkembangan kalau kita lihat dari segi trend pembangunan di Singapura, dan bagi setiap zaman itu yang merah itu adalah apa yang menjadi tema penulis sepanjang zaman itu. Right? Itu tema-temanya, right? Dan kalau kita lihat, setiap penulis akan menulis mengikut situasi perkembangan zaman-zaman tertentu. Kerana apabila berlaku perkembangan zaman, dia akan menjejas masyarakat, akan menjejas manusia, kan? Akan terkesan, terpengaruh dan sebagainya. Jadi ia menjadi satu isu yang dikemukakan. Right? Dan biasanya seperti saya katakan tadi, mereka tidak ditulis dalam vacuum. Mereka ada sebab untuk menulis. Okay? Baiklah. Suara-suara watan ini, kalau kita lihat ada seorang lagi pengkaji yang hebat di sini, dia duduk di depan kebetulan. Memang jelas sekali, seperti Dr. Azhar jelaskan di sini, dia adalah hasil sekali pemikiran, rasa keresahan, kegusaran dan refleksi penulis terhadap masyarakat dan penulis terhadap masyarakatnya. Nah, jadi kita lihat di sini, lazimnya banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku. Apabila negara membangun, berkembang, tentu akan ada berlaku banyak perubahan dan sebagainya. Right? Dan dalam aspek suara-suara watan, saya kenal pasti 5 tema ini mengikut 5 tahap perkembangan zaman itu sendiri. Right? Kekecewaan dipimpin harapan, kehilangan dalam pembaharuan, desakan hidup dan cahaya di hujung jalan, kemalapan di balik sinar dan keunikan dalam kekelaman.
Dan kalau kita lihat memandangkan kita bicara puisi, jadi dia agak metaforik dari segi tema-tema yang dipancarkan di sini. Baik. Jadi kalau kita lihat apabila mula berpisah dari Malaysia, rasa-rasa kekesalan, kerinduan kepada tanah besar. Paling jelas sebenarnya yang menarik ini ialah Haliman Hassan. Cikgu Haliman Hassan membuat, kebetulan saya kaji dua karya beliau dari segi historisisme baru. Kita lihat bagaimana beliau menulis pada 1974. Dia menunjukkan bagaimana sebenarnya apabila kita keluar dari Malaysia, anak-anak kerdil ini, mereka mula kehilangan tempat berteduh. Maknanya orang Melayu hilang beberapa tugu-tugu harapan mereka. Antaranya bahasa, kedudukan dan sebagainya. Jadi beliau lambangkan. Right? Jadi agak menarik, ini adalah satu, memang betul kerana sebelum berpisah, bahasa Melayu itu diangkat kan, kerana nak masuk Malaysia dan sebagainya. Sebelum berpisah, dia menjadikan dui bahasa dan sebagainya, sekolah-sekolah vernacular mula ditutup dan sebagainya kerana keadaan desakan dan sebagainya. Jadi kita lihat perubahan itu berlaku dan Cikgu Hariman merakamkannya. Right? Dan kalau kita lihat, Surat Mal Makassar memang sangat jelas sekali bagaimana dia di sajaknya itu menunjukkan kehilangan-kehilangan. Ya. Laut, bukit, diri dan sebagainya. Ini rintihan. Jadi memang biasa untuk kita merintih kehilangan. Tak salah kita merintih kerana itu ketasis kita, right, untuk pembaca. Right? Namun demikian, di sebalik rintihan itu ada juga harapan. Kita lihat bagaimana Sapi Ahmad Razali mengatakan bahawasanya kotaku berdiri dengan bangunan gergasi menerpa di mata seluruh manusia. Jadi dia lihat walaupun kita berpisah, namun Singapura ini sedang membangun satu potensi, satu harapan. Jadi kita berada dalam sebuah negara yang mempunyai harapan masa depan. Itu tanggapan beliau. Ya. Dan Mas Suri Ahsan sendiri mengatakan kita mengangkat muka dan bicara setaraf dengan mereka. Maknanya orang Melayu pun boleh bangun. Boleh bicara seperti bangsa-bangsa lain dan sebagainya. Dan kalau kita lihat Adam Fadila misalnya, kita membentuk generasi baru berfikir dengan otak yang jitu. Jadi mungkin bagi beliau apabila beliau melihat perpisahan dari Singapura, dari Malaysia itu, dan Singapura mempunyai sistem meritokrasi, pendidikan yang baik dan sebagainya, dia membina masyarakat yang lebih kukuh. Right? Mempunyai idea-idea yang baik dan boleh membangun dan sebagainya. Jadi ini merupakan harapan yang ditunjukkan. Kemudian kita lihat kehilangan dalam pembaharuan ini sering berlaku. Right? Dan kalau kita lihat bagaimana Gelang Serai yang hilang, Cikgu Latif menulis kerinduan, dan juga tak lupa penulis Kelantan Lin di sini yang merindui pondok boyannya. Jadi Kelantan Lin tu lagi satu sajak yang contoh tentang kehilangan, kehilangan sebuah tempat tu. Terima kasih Puan. Okey, dan selain itu kalau kita lihat, selain daripada kehilangan lokasi, tempat, kawasan-kawasan Melayu dan sebagainya, tapi ini pembangunan, jadi tidak dapat dielakkan perubahan-perubahan yang berlaku itu, kita juga ada isu-isu lain yang hilang. Ya. Bagaimana mereka lihat bangsa ini hilang? Ya, bangsa Melayu ketinggalan dalam perubahan. Ya, bagaimana Fatur Rahman misalnya. Kerana kemewahan seorang itu tidak bererti di sisi kaumku yang rata-rata ketinggalan. Walaupun ada yang semakin kaya, Singapura semakin mewah, tapi bangsanya dia rasakan ada juga yang ketinggalan. Itu perasaan dia. Right? Dan kalau kita lihat, satu lagi ialah Alang Budiman, Melayu kita bikin malu, dari kecil hingga dewasa tak tahu bahasa. Dah jadi pemimpin pun tak reti bahasa. Jadi ini aspek budaya, aspek bahasa kan pun hilang juga. Ini realiti yang dihadapi. Kan? Bila kita cakap tentang pemimpin, kita mesti faham, pemimpin ini dari semua aspek. Ibu bapa juga adalah pemimpin. Kan? Jadi zaman ini kalau kita tahu, ibu bapa misalnya kalau cakap bahasa Inggeris, tentulah anak-anaknya akan hilang bahasa Melayu dan sebagainya. Baik, terima kasih. Dan kalau kita lihat, ya, walaupun kehilangan itu kerana pembangunan, ada juga kebaikannya lah misalnya. Dan kalau kita lihat macam mana, bagaimana Nurul Ashikin Jama'in merindui kampungnya yang lama, ya, pohon mangga dan cermai, penghias halaman, cantik. Rumah orang Melayu ni kalau dah tak boleh pergi, ya, sayang. Malay settlement yang terbesar di Jalan Yunus dulu tu, hebat. Dan tentulah Wahab Hamzah merasa kehilangan beliau itu ialah kerana
suara itu tiba-tiba hilang diselimuti kemewahan. Bagi beliau, dulu-dulu pejuang-pejuang itu pun semakin hilang. Jadi bukan hanya tempat, lokasi, roh, tetapi juga semangat semakin hilang kerana perubahan. Right? Kemudian kita lihat bagaimana desakan hidup dan cahaya di hujung jalan. Desakan hidup memang jelas sekali. Ini jelas sekali menunjukkan tekanan desakan kota kosmopolitan yang sedang membangun itu, desakannya begitu kuat sehingga malam tidur pun dia bermain sini kerja masih ada di sini. Tak boleh hilang kerja itu. Jadi kita tidur kerja, bangun kerja dan sebagainya. Kan? Jadi itu adalah desakan-desakan dalam kehidupan yang baru itu di kota itu. Right? Sehingga kan Peter Augustine Go memohon kepada kota tu, tolonglah pelankan sikit rentak. Jadi diminta supaya diperlahankan. Kemudian Yazid Hussein pula menceritakan tentang kisah abahnya dalam suasana kemelesetan. Right? Bagaimana kadang-kadang undang-undang dan sebagainya itu lebih mencengkam lagi kebebasan kita untuk hidup. Bukan kebebasan dari segi kebebasan apa, tapi dari segi cik duit, cari wang. Kan kita maklum kadang-kadang ada perkara yang mungkin akan menjejas. Ya? Tapi undang-undang adalah undang-undang. Kan? Jadi kita harus akur dan sebagainya. Cuma beliau cuba mengatakan bahawa ia juga boleh menjejas mereka dan sebagainya. Right? Namun demikian, masih ada yang positif. Right? Kalau kita tengok Ciung Winara misalnya, jangan salahkan nasib, babe. Jangan. Tak boleh salahkan nasib. Kita sendiri mesti bangun dan berusaha. Dan kalau kita lihat Jufri Supaat misalnya, juga memberikan yang sama kerana beliau percaya Singapura ini adalah kota yang menjanjikan, yang memberi peluang untuk semua. Jadi janganlah kita salahkan nasib atau kita menyerah diri, ya. Dan kalau kita lihat bagaimana Samsudin Said mengatakan kita masih punya sekerat tulang dikurniakan akal memanjang. Dan kalau saya ingat Masuri Ahsan, beliau pernah mengatakan bagaimana Jepun mengajar beliau supaya bekerja keras. Right? Menyingsingkan bajunya dan sebagainya, buat kerja. Jadi mungkin semangat itu terus ke dalam Samsudin Said juga dari segi meneruskan usaha. Right? Dan satu lagi lah kemalapan di balik sinar. Ini agak menarik juga. Ini yang tadi saya cakap tentang Aliman Hassan. Aliman Hassan ni bila kita kaji rupanya beliau banyak memerhatikan masyarakat. Dan ini satu yang saya rasa sangat menarik, kebanggaan yang hilang tajuknya. Yang mana kita mula menyanjung anak-anak muda kita, mereka masuk universiti, mereka bekerja, mereka berjaya, tetapi ditelan oleh kecelaan pekerti. Jadi dia rasa kecewa. Ya. Walaupun berjaya, bagus, tapi sayang, hilang hati budi. Dan di sini saya rasa lebih konotasinya kepada kita orang Melayu. Kerana orang Melayu ni hati budinya sebenarnya tinggi. Jadi apabila hilang, di situ rasa kekecewaan. Jadi apa pun mereka capai tak ada makna, tak ada erti sebenarnya. Right? Dan kita juga bagaimana Samsudin Said sekali lagi, beliau mengatakan tentang memuja segala penindasan bertopengkan ihsan kemanusiaan. Jadi sekali lagi ini pun adalah isu-isu tentang sikap sifat manusia yang berjaya. Kemudian kita lihat bagaimana kita menikmati keharmonian dan ketulusan. Jadi Nurul Ashikin positif. Ya, walaupun beliau rasa yang di sinilah kita dapat menikmati negara yang harmoni dan telus dari segi sistem dan sebagainya. Jadi bagi beliau, kita tetap ada harapan. Walaupun situasi-situasi mencengkam kita. Dan Isa Kamari juga mengatakan tangkaplah cahaya hari ini. Right? Grab the light. Maknanya ambillah kesempatan yang ada. Jangan terus kecewa. Masih ada harapan dan sebagainya. Dan tentulah yang tadi saya katakan tentang suaka warisan Aliman Hassan, satu lagi yang menarik ialah beliau membuat perbandingan, sebenarnya saya tak langsung perbandingan. Puisi ini ditulis apabila NIE mula memperkenalkan pengajian Melayu. Tak silap saya dia itu di 2001 dan beliau hasilkan sajak ini. Jadi di situ beliau mula menggunakan juga tugu itu mula kelihatan. Jadi dua tugu itu kembali katanya. Jadi ini satu harapan lagi. Dan sekarang pun kita ada SUSS dan sebagainya kan. Jadi maknanya pengajian Melayu itu makin berkembang di Singapura. So ada 3 institusi yang mengajar bahasa Melayu, pengajian Melayu dan sebagainya. Jadi ini satu yang proaktif dari segi perkembangan suara-suara watan itu sendiri. Ini sangat menarik, keunikan dalam kekelaman.
Kalau kita lihat bagaimana Herman misalnya, tentang bagaimana kita tak sedar, kita hilang. Kita fikir kita ada, tapi kita hilang sebenarnya. Ini sangat unik saja ini bagi saya. Ya. Kerana bagaimana orang Melayu itu dikatakan tidak tahu yang mereka sedang hilang. Awak boleh tafsir sendiri apa yang saya masukkan di situ, kalau kita lihat maknanya itu. Right? Kemudian dari segi Jufri, sekali lagi, right, dia mempersoalkan saya rasa perkembangan bandar kosmopolitan. Right? Kerana lebih banyak pendatang yang datang dan sebagainya, di mana kita? Di mana kita? Ini satu puisi yang sangat jelas mempersoalkan kedudukan kita. Right? Dan kita maklum yang tentulah pendatang ni semakin ramai. Kan? Sama ada pendatang mereka menjadi resident atau tidak, ramai. Sebenarnya pekerja asing saja dah lebih 1 juta. Kan? Orang Melayu lebih kurang 500 lebih ribu. Jadi pekerja asing itu lebih ramai daripada masyarakat Melayu itu sendiri. Right? Jadi ini adalah keprihatinan lah, keprihatinan. Right? Dan kalau kita lihat juga Suraman Makassar saya rasa antara yang lantang juga, ya, mempersoalkan bagaimana budi dan santun Melayu diguna pakai orang, Alhabisa Tegal biasa bukan kampung saja terkadai sudah. Jadi bagi beliau kita makin menghilang. Sekali lagi menghilang, kehilangan. Alright, jejak, image, citra itu sendiri mungkin. Right? Jadi kita mesti faham yang hilang ni adalah lebih kepada abstrak. Maknanya hilang jiwa Melayu itu sendiri. Right? Kehilangan. Dan kehilangan ni adalah akibat daripada perkembangan. Ya. Kemudian Cikgu Arif saya rasa yang paling baik, sama pada hak, pada bahagiannya tidak. Sangat sinis. Cikgu Arif tahu, budayawan kita. Tapi beliau mempunyai sajak yang sedemikian. Jadi cuba fikirkan apa yang dimasukkan. Ini saya tak akan jelaskan, kita fikir sendiri. Terima kasih. Baiklah, sebagai akhirul kalam ini, kita lihat bagaimana Ketaksis, Roman Munasib. Ya. Roman Munasib, penyair, jangan dibuai lagi lagu duka. Right? So kita seharusnya cuba fikirkan, ya, untuk menuju ke hadapan. Ya. Jangan terlalu tertekanlah. Ini perkembangan keadaan, situasi. Bagi Rohman, kita harus transformatif. Jadi Cikgu Latif, berikanlah zuriat mubarak. Maknanya kita transform anak-anak kita. Generasi yang akan datang tu, kita ubah mereka. Kita bangunkan mereka. Tapi maksud beliau yang tanamkan tu ialah semangat jiwa Melayu itu sendiri. Kerana kalau kita lihat dari segi sejarah, Melayu ni dia punya panglima, pahlawan dan sebagainya. Jadi ke mana perginya mereka? Kan? Kerana dah tak ada lagi dalam jiwa anak-anak. Jadi cuba kita masukkan dalam jiwa anak-anak itu, kerana bila mereka ada sesuatu yang kuat, yang kukuh, mereka juga boleh berjaya. Bila kita masukkan Laksmana Hang Tuah ke Jebat ni semua, bukan nak gaduh dengan orang, bukan. Maknanya sebagai semangat itu untuk berjuang, berjaya dan sebagainya, dan menyumbang kepada pembangunan negara. Jadi ini satu transformatif. Dan yang paling penting sekali, kebetulan dalam kajian saya yang baru-baru ni juga pun kita dapati kepimpinan yang berwibawa. Penting. Nah, Masuri Hasan sendiri mengatakan pemimpin bangsa jujur Satria Jaya. Right? Jadi maknanya kita perlukan pemimpin. Sekali lagi saya katakan pemimpin ini adalah satu konsep yang generik, yang luas, right? Mungkin bermula daripada ibu bapa dan sebagainya, pemimpin masyarakat, pemimpin persatuan sekalipun. Right? Dia memerlukan orang Melayu untuk faham orang Melayu sebenarnya, kan? Kalau jiwa bukan Melayu, nak faham orang Melayu macam mana? Tak jadi. Baiklah, jadi ini adalah beberapa kesimpulan yang saya dapati. Dan sebelum saya akhir, saya nak petik satu yang agak menarik daripada Nicky Giovanni. Ini tak sempat nak masukkan, jangan marah. Beliau mengatakan, poetry is how we tell the truth beautifully in a world that often overwhelms or silences. It's not just art, it's survival, protest, therapy and songs. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Dr. Piche. Baik, jadi dalam masa yang singkat saya rasa Dr. Piche berjaya untuk menampilkan isu-isu yang penting
yang diangkat oleh penulis-penulis kita dan juga yang perlu kita angkat juga. Maksudnya perlu kita kupas, perlu kita selidik, perlu kita persoalkan. Apa yang penting yang kita lihat tadi ialah isu-isu yang dinamik. Ya, dalam satu puisi itu seorang penulis dengan karya imajinasi, dengan bakat imajinasi dan juga pengamatan mereka dapat mengungkapkan isu ataupun masalah masyarakat dalam mungkin satu puisi. Dan itu menjadi tugas kita untuk selidiklah apa maksudnya sebenarnya. Itu bukan tugas penyair itu untuk bilang kita sebenarnya apa maksud saya, bukan. Itu tugas kita sebagai pembaca, sebagai pelajar sastra untuk mengamatinya dengan lebih mendalam lagi, ya. Jadi buat masa sekarang kita nak mengundang dua belia yang juga menulis puisi. Ya, mereka sebenarnya ahli-ahli meja conteng yang baru ditubuhkan sebenarnya. Tak salah saya tahun lepas, ya. Tahun 2024, meja conteng merupakan gerakan baru oleh belia kita untuk menulis karya dan juga kadang-kadang saya rasa mereka membincangkan juga karya mereka, ya. Jadi di sini saya akan menjemput saudari Maisara Aljaru dan juga Raditya Sekondatama. Maisara merupakan penulis dan artis berlatar belakang dalam bidang kewartawanan dan penerbitan dokumentari. Beliau sudah pun membuat beberapa pamerannya di Singapura dan juga Indonesia. Beliau juga menulis beberapa buku, ya. Dan keduanya ialah Raditya. Beliau merupakan mahasiswa tahun pertama di Universiti Teknologi Nanyang NTU dalam jurusan pengajian maritim, ya, engineering, ya, sains, tapi jiwa dia sastra. Kerana beliau telah dilantik sebagai sahabat sastra oleh Majlis Bahasa pada tahun 2023 dan juga berminatlah dalam sastra dan juga bahasa dan juga budaya Melayu, ya. Jadi tanpa membuang masa, saya akan menjemput Maisara dan nanti Raditya untuk membaca puisi-puisi mereka. Silakan. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya akan baca sajak saya yang baru bertajuk Bayang di Belakang Pentas. Harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama. Tapi nama siapa yang dipahat di batu sejarah? Di bawah sinar pentas negara, dia berdiri, bersuara lancar, memetik angka, menyulam kemajuan, menyebut masyarakat kita tanpa menoleh ke lorong yang ditinggalkan. Tangannya bersih, tak kenal sabun kilang, tak pernah sentuh luka atau minyak dari tangan buruh yang dipanggil saudara. Di bawah, di lorong tanpa nama, seorang abang membetulkan kasut anaknya dengan tali koyak, bukan sebab malas, tapi gaji hanya cukup untuk menghela nafas seadanya. Di bilik berhawa dingin, naratif dibentuk seperti kertas kerja tentang malas, tentang mentaliti subsidi, tentang kenapa kita tak rasa rajin yang lain. Suara hanya didengar bila bertopeng ijazah, berbahasa baku dan tahu bila untuk tidak terlalu Melayu. Pentas terus bersinar, tapi cahaya tak sampai ke kaki tangga. Dan bayang-bayang itu yang disorok dari kamera masih menunggu, bukan untuk simpati, cuma hak untuk disapa sebagai manusia. Terima kasih. Salam sejahtera semua. Nama saya Raditya dan hari ini saya akan membaca puisi saya yang bertajuk Selokan Kota. Selokan Kota. Rembulan tertutup pintalan awan, kehidupan membawaku ke selokan. Gorong-gorong terbuka diacuhkan,
aku berakibat hanyut di bawah aliran. Gelap gelita meneror di selokan kota. Pertama kalinya aku di sini berada. Terpegun melihat kutukan malapetaka dikutuk oleh keadaan yang menimpa. Tersembunyi di bawah selokan di kota distopia. Hidup makmur para penghuni selokan. Tikus dan ikan menjadi tetangga setia. Bagi manusia, busuk badan nan hatinya. Jumlah mereka banyak tak terhingga. Ada yang berKTP merah hidup sekala. Ada yang berKTP biru hidup sementara. Malam menetap di selokan, pagi di kota. Di selokan dekat limbah rumah sakit. Berdiri wanita, jiwa compang-camping. Aku menghampiri wanita lantas bertanya, apa gerangan berada di selokan kota? Dia memandangku lantas jawabnya, semua berlaku dalam sekelip mata. Lihatlah tanganku merah berdarah, membunuh ayah, bercurah amarah. Dia lalu berjalan menyusuri selokan kota, matanya kosong tanpa kelip cahaya. Kakinya mengheret sebuah batu nisan yang bertulis, aku bunuh ayah tercinta. Kepergian wanita dibarengi tawa gila, bergema bahana tawa di selokan kota. Lantas sosok lelaki muncul ke muka, terukir senyum sinis dan terbeliak mata. Sambil tertawa terbahak-bahak dia kata, bunuh bapaknya saja, dia rasa berdosa. Dia tak tahu nikmatnya membunuh nyawa. Nyawa terkandung dalam dirinya. Menebak teka-teki, bingung aku dibuatnya. Dia lantas membawaku ke sumur serapan. Lihatlah mayat-mayat jadi tikus santapan. Mayat pencari penyelesaian di selokan. Bau mayat menyengat mendorongku lari. Aku berlari sana sini dalam kegelapan. Dari gorong-gorong yang terkunci besi, semar-semar cahaya menembus selokan. Larinya kaki bawa jauh ke dalam selokan. Tempat cahaya tak sampai menggapai. Lantas genggaman tangan mencapai. Dia berkata, mana hendak dikau sampai? Dikau berada di bibir air terjun selokan. Satu langkah lagi untuk menuju jahanam. Tiada cahaya yang tembus ke dalam. Selangkah ke depan, tiada jalan pulang. Lantas aku bertanya, apakah itu suara? Lelaki tua menyalakan lilin setengah nyawa. Dia menjawab, mereka telah tenggelam dalam penyesalan perbuatan. Lelaki tua lalu meniup lilinnya dan berkata, kembali dan cari tangga di bawah cahaya. Keluarlah nak, keluar dari selokan kota maksiat durjana. Selokan kota bukan tempatmu, dikau masih muda. Kemudian aku cari keberadaan ini tangga. Banyak yang rusak, banyak lubang terkunci. Ada pula tulisan dekat tangga yang digergaji. Binatang jalang tak pantas di muka bumi. Tergopoh-gapah aku mencari jalan keluar. Tertawa-tawa mereka senantiasa mengejar. Hei, sudahlah bung. Duduk sini, mari berpesta. Ada segelas anggur dan selinting ganja. Aku temukan tangga di bawah cahaya. Sembari naik, pandang terakhir kalinya. Tampang wajah penghuni selokan kota yang tak tersentuh sinar rahmat cahaya. Terima kasih. Terima kasih Maisara dan Raditya. Saya rasa masa mencemburi kita dan mungkin sebagai rumusan ya, kita untuk sesi hari ini mungkin saya boleh beri sedikit. Perjalanan dan sejarah puisi Melayu Singapura sangat panjang dan dinamik sebenarnya ya. Puisi seperti bentuk kesusasteraan yang lain muncul bukan hanya daripada suara peribadi dan artikulasi imajinatif, tapi puisi juga puisi juga tercipta kerana lingkungan, konteks sosial dan sejarah yang tertentu. Dan idea, nilai dan imajinasi yang terlahir dalam puisi itu merupakan hasil daripada pengamatan seseorang penulis terhadap masalah dan keadaan masyarakatnya.
Ya, dalam semangat meraihkan Puisi Sempena Poetry Festival Singapura tahun ini, penting juga untuk kita menyingkap ciri-ciri kesusastraan yang manusiawi yang berpegang kepada ciri-ciri universal, yakni sastra yang berpihak kepada mereka yang ketinggalan, sastra yang berpijak pada dunia realitas yang mengambil kira kedinamikan masyarakat, dan sastra yang berharapan yang sentiasa cuba ingin mencari jalan penyelesaian ataupun sekurang-kurangnya memberi alternatif. Ya, dan saya yakin dengan belia-belia kita yang kita lihat hari ini dan juga yang di luar sana, ya, saya yakin puisi Singapura akan terus mekar dan kembang dan menjadi lebih dinamik. Ya, baiklah. Jadi kini kami sudah pun sampai ke penghujung program.